Guys, jom saya tunjukkan cara-cara buat filem animasi. Kita menggunakan Cinema 4D, okey. Gunakan Cinema 4D R90. RC R90 untuk auto render. Kita gunakan auto render, okey. Auto render ni kita nak sewa dia sebulan dalam RM121. Kita pergi dunia web. Kita tap Octane.com. Ni kita kena subscribe untuk sebulan atau setahun. Kalau kita pakai Cinema 4D, kita tekan Cinema 4D. Continue. Kita pakai monthly 23.95 euro. Kalau 23.95 ni duit Malaysia kita RM121 untuk sebulan. Kita bayar sewa hotel render. Hotel render ni kalau the render tu nampak real lah, eh. Okey, sekarang ni kita akan pakai hotel render. Kita cara-cara buat filem animasi, okey. Kita pakai objek, kita pergi HDRI environment. Tekan sini. Tekan tiga button ni. Nama dia HDRI. Tak apa, kita type bawah. Kita pilih Confri, open. No. Kita tekan. Nampak ada gambar dia. Kalau kita nak ni, kita tukar yang lain. Kita tukar yang lain, kita ambil bandar. No. Octane render. Okay. Tekan. Dia warna oren lah malam. Boleh lah ni. Tekan ni. Kita drag sini. Kita drag bawah. Tengok. Ini composition dia. So, kita pergi dekat QCell. Kita nak download 3D model. Nak cari model 3D, model 3D nama dia apa nama dia, drum barrel. Sekarang kita ambil ni. Kita download wooden barrel, okey. Kita pergi kat QCell, kita pakai 4K. Kalau kita pakai 8K dia berat. Kita pakai 4K. Kita pakai load zero saja. Kita pakai albedo normal, bump, AU tak pakai, metal tak pakai, kita pakai diffuse, specular kita pakai. Ni tak pakai, opacity tak pakai, brush tak pakai. So kita download.
Dia tengah download. Kita tunggu sekejap. Antenna barrel. Kita on. Kita WinRAW dia dekat kita extract file. Okay. Kita extract. Kita download. Kita pakai new folder. Kita pakai container barrel. Okay. Container barrel. Bila kita buka, kita pakai view last icon. Ah, ini gambar dia. Ini kulit dia. Dia punya apa, skin. Skin 3D tu. Ni 3D dia. Lock 0 tadi tu. Kita off. Off, kita pergi kat Cinema 4D. Kita pakai file, kita pergi kat merge. Merge file, dalam barrel tadi download. Dalam barrel yang kita download tadi, kita pakai load 0, kita open. Okay. Ha, ni drum dia. So, kita tengok dia berkilat. Ha, tak cantik. Kita pergi tarik sini. Kita pakai, nak keluarkan dia, kita pakai undock. Sky, kita tekan ni, kita pakai linear. Okay, nampak. So kita ni benda dia kita depankan sikit, kita pakai Z, kita kedepankan dia, nampak. Ah, ni drum dia. Apa lagi? Apa lagi? Kita drag sini. Lepas sikit. Okey, sekarang ni color dia ni. Ni 3D ni. Kan? Kita pergi dekat create. Kita nak buat dia punya color. Shader. Kita pergi dekat obtain material. Ni. Kita pergi dekat glossy. Diffuse, tukar glossy. Diffuse. 3 button. Kita pergi download. Okey, faham eh? Kita pergi download. Kita pakai Albedo. Albedo ni diffuse. Normal. Normal. Open. No. Saya pakai dua je. Kalau kita nak pakai specular boleh, roundness boleh. Tapi saya tak pakai. Kita pakai dua biji je. Tengok dia punya color, nampak? Okey. Kalau kita pakai object, kita pakai light. So kita turunkan dia. So kita pakai object light, kita pakai octane area light. Mana area tadi? Yang ni lampu dia. Tegak kan. Apa, kita padam. Padam. Bitong dia berkilat sikit kan, tak payah pakai lah. Ini untuk kalau kita pakai kamera. Kamera Sony eh. Sony ke Canon ke. Ha, ni kita pakai HDRI. Gambar saja tau. Background dia pakai gambar saja. Okay. Nampak kilat sikit. Kalau kita nak dia nampak macam gelap sikit lah, kita pakai specular. Specular. Kita open. No. Nampak macam gelap sikit. Lepas tu kita pakai roughness. Roughness. Ni roughness. Tu kita pakai bump. Mana bump? Open. Nampak dia tak berapa cun eh. Specular bump. Roughness. Kan normal. Kita note editor. Kalau kita tekan note editor, dia tukar ni. Dia ada echo dia. Kita buat, kita tak payah pakai tu. Ada nampak macam gelap kan, tak best. Kita padam ni. Kita buat baru. Padam, create shader. Material. Kita tekan diffuse. Diffuse tukar kepada glossy. Diffuse, 3 button. Okey. Kita drag masuk. Okey. Sekarang ni kita nak jatuhkan dia dekat lantai ni.
Jatuhkan dia. Kita kena buat floor. Plain floor. Dia drag ke bawah. Dia lebarkan dia. Okay, ni floor. Saya ada lagi 4 hari ya. Dia 36 hari. Saya tinggal 4 hari lagi. 4 day left. Lepas tu dia kena bayar balik. Ha, dia bukan sebulan. Dia 36 hari. Kita pergi kat plane. Kita right click. Kita pakai submission tag. Kita pakai collider body. Yang tong ni, Kita pakai submission tag, kita pakai rigid body. Okey, bila kita jatuhkan, tekan play. Dia tak masuk. Ni plane. Okey. Ni plane dia. Ni tong dia. Okey, plane ni dah lari sikit, kita ke tengah sikit. Okey, bila kita tekan play, dia jatuh kan. Apa kita pakai macam mana? Tekan. Bila kita tekan play, nampak dia tak jatuh kan. Dia jatuh ni. Tapi visual tak ada. Jatuh tapi tak nampak. Jatuh tapi tak nampak kan. Oh, dia jauh boleh. Mungkin play ni dia terlampau. Ah, dia jatuh sini. Nampak? So kita create shader, contain material, tekan dua button, kita pergi common, tekan, kita drag masuk. Tengok lah, nampak? Okay, kalau kita buat macam ni, kita edit, copy, edit, paste. Kita drag tepi. Nampak? Okay guys, sampai situ saja, okay? Senang je, simple. Bye. Assalamualaikum.